Selamat datang ke Kuching, Sarawak. Dalam video kali ini, kita akan terbang ke salah satu bandar paling menarik di Malaysia, iaitu Kuching, Sarawak. Sepanjang trip ni, kita akan explore tempat-tempat menarik, cuba makanan yang unik, melihat budaya masyarakat tempatan dan mencari spot-spot cantik untuk anda yang kaki travel. Jadi, kalau anda tengah plan nak bercuti ke Sarawak atau sekadar nak tengok pengalaman kami menjelajah bumi kenyalang, jangan skip video ni dan tengok sampai habis. So kita orang baru lepas check-in hotel. So kita orang ada banyak masa sikit. Kita orang nak pergi dekat waterfront tu, waterfront Sarawak, dekat kita nak pergi Capital Street lah. Kita nak tengok apa dekat situ. Nak jalan-jalan dulu. Sebab kita sampai awal sangat. Actually tadi kita jumpa dengan abang yang saman parking. Dia ajar kita macam mana cara nak parking kat sini. Kena pakai Pay and Go. So boleh bayarlah dalam 20 sen dalam setengah jam, macam itulah. So harga murah je parking. So mana-mana yang datang datang ke Kuching, yang kereta sewa ke, jangan lupa bayar parking lah. Tadi dia ada bagi tahu juga yang hari Sabtu ni ada pesta Hari Gawai. Dekat depan dekat mana tadi ya? Dekat depan waterfront Kuching lah. So mungkin hari Sabtu ni kita akan ke sana juga nak tengok persembahan. Dia kata ada banyak persembahan baju-baju. Dia kata pelbagai etnik daripada Sarawak pun datang juga. Bukan datang lah, ada orang buat persembahan dekat situ lah. InsyaAllah Sabtu ni kita kalau tak ada apa-apa, kita pergilah tengok kat situ. On the way ke waterfront, tapi cuaca macam hujan pula ni. So tak tahu macam mana kita punya aktiviti dekat sana nanti. Tengoklah. Macam kita orang nak pergi waterfront, nak tengok dekat apa tu namanya, boat tu, cruise tu kan. Tengoklah keadaan macam mana. So tiba-tiba pula hujan. Tadi panas, tiba-tiba hujan pula. Tak apalah, kita tengok. Oi, nampak tak tu? Dah nampak dah. Dewan Undangan Negeri Sarawak. Sampai je di bandar Kuching, cuaca pula hujan. Jadi kami singgah dekat Chillax Coffee Shop untuk rehat sekejap. Kafe ni memang sesuai dengan namanya. Suasana tenang, cozy dan cukup selesa untuk lepak sambil tengok hujan. Sambil menikmati ais latte yang memang sedap dan smooth, memang best untuk recharge tenaga sebelum sambung jalan-jalan di sekitar Kuching. Dekorasi dalamannya juga simple tapi cantik. Walaupun di luar hujan lebat, berada di sini rasa macam bergerak dengan perlahan. Okey, kejap lagi kita akan naik Royal Kuching Cruise. Harga tiket kalau beli online dekat trip.com, dekat Traveloka ke, lebih kurang RM67, RM69 macam tu lah. Tapi kalau nak beli tiket dekat kaunter sini pun boleh juga, harga RM70 untuk dewasa. Okey, dia start daripada pukul 5.30 petang sehingga pukul 7 malam. So kalau korang datang ke Kuching, memang tak sah kalau tak datang ke Royal Cruise Kuching Cruise ni. So boleh datang tengok pemandangan di sinilah. Banyak tempat-tempat menarik yang ada juga yang anda boleh lawati dekat sini. Macam Port Margarita dekat belakang sana, ada Dewan Undangan Negeri dan banyak lagi tempat-tempat menarik. Kita orang dekat waterfront sekarang ni, tapi yalah, nasib kita orang sekarang ni tiba-tiba hujan waktu petang. Tapi tak apa. So lepas ni dalam pukul 5.30 macam tu, kita akan masuk, kita akan naik Sarawak River Cruise lah. Hujan pun hujan, tapi apa tu, River Cruise ni ada bumbung. So don't worry lah. Orang sini kata kalau waktu malam dia punya view lagi lawa lah, sebab dekat kawasan sini banyak dia punya lampu-lampu lah. Kalau nak tengok view lagi lawa, pada malam hari lah. Kalau tengok kat belah sana, itu jambatan lah. Jambatan malam pun orang kata kat situ banyak jenis lampu-lampu jugalah, warna-warni lampu, boleh jalan sampai ke seberang sana. Sebab sekarang waktu hujan kami tak, apa ni namanya, tak lintas lah
jambatan tu. Okey, sekarang tibalah masanya untuk kita naik Sarawak River Cruise. Memang excited sebab inilah antara aktiviti yang wajib bila datang ke Kuching. Dari atas cruise nanti, kita boleh menikmati pandangan yang cantik sekitar Sungai Sarawak, bangunan-bangunan ikonik dan suasana bandar yang cukup tenang. Menariknya, cruise ni ada 2 tingkat. Anda boleh pilih sama ada nak duduk di bahagian bawah yang berhawa dingin dan lebih selesa atau di dek atas terbuka untuk menikmati angin sungai serta pemandangan tanpa halangan. Kami mestilah pilih dek paling atas sebab nak rasa sendiri suasana pelayaran sambil menikmati view Kuching yang cantik. So, bila naik cruise ni, anda akan dapat sekali dengan makanan ringan dan juga air. Tengok pemandangan sana. Tadi kan waktu kita nak pergi tadi kan hujan lebat. So kita expect hujan sampai ke malam lah. So macam kalau nak naik river cruise ni pun macam tak berat hati lah. So Alhamdulillah cuaca tiba-tiba berhenti hujan dan juga panas lah. Cuaca panas, lawa je. So tak hujan. So ada rezeki kami lah untuk tengok sunset insyaAllah. Kita sekarang ni boat dah mula bergerak. So kita nak pergi, orang kata tour lah sungai waterfront ni. Daripada hujung sana sampai ke hujung sana. Katanya boleh nampak sunset. So betul ke tak? Kita tengok sekejap lagi. Atas cruise ni memang tak bosan langsung. Sambil enjoy view Sungai Sarawak, kita dihiburkan dengan persembahan kebudayaan dan ada juga penerangan pasal bangunan-bangunan ikonik yang lalu depan mata. Bila dah masuk waktu senja, inilah yang paling ditunggu-tunggu. Pemandangan sepanjang Sungai Sarawak memang sangat-sangat cantik. Dari atas cruise ni, anda boleh tengok bot-bot penambang yang masih berulang-alik, bangunan astana yang berdiri megah di tepi sungai dan jambatan Daruhana yang nampak lagi cantik bila disinari dengan cahaya matahari terbenam. Memang suasana dia tenang, nyaman dan sangat sesuai untuk anda yang nak menikmati sunset di waktu petang. Okay, kita sekarang on the way nak ke Sarawak Culture Village. Dekat situ nanti kita akan tengok ada persembahan, ada kampung budaya untuk negeri-negeri Sarawak. Tiket kalau nak beli online RM90 dekat trip.com ataupun dekat Traveloka ke. Dapat harga lagi jimat lah kalau beli online. Dan kalau boleh beli sehari awal lah sebab takut tarikh yang anda pergi tu takut peak hour, peak day, so takut ramai orang kan. So kita tengah on the way, baru je lepas makan dekat mana tadi ya? Kopi O'Connor. Kopi O'Connor. So nanti kita stay tune lah tengok apa yang ada dekat sana. Okay, jom.
Okay, sekarang kita dah berada di Sarawak Culture Village. Dekat dalam ni nanti kita akan tengok banyak lagi rumah-rumah kebudayaan Sarawak. Okay, jom lah kita masuk tengok. Dah tak sabar nak masuk ni, jom. Kita kena jalan perlahan sebab takut juga. Macam mana kan orang-orang dulu menyeberangi tempat ni. So, inilah jabatan yang digunakan orang-orang Sarawak untuk menyeberangi sungai. Dia walaupun buluh tapi dia sangat kokoh ya. Tapi untuk replika ni, untuk orang nak naik sesuatu masa, boleh limit sampai 20 orang sahaja untuk satu-satu masa lah. So kalau nak naik ramai-ramai, kena hati-hati lah. Bukan hati-hati, kalau yang tak biasa mungkin boleh terjatuh. Okay. Lepas tu jangan naik terlalu ramai. Alright. So kita nak pergi tengok adat-adat budaya dekat suku kaum di Sarawak ini. Dekat sini ada 7 buah rumah tradisional yang mewakili etnik-etnik utama di Sarawak. Setiap rumah ada keunikan tersendiri dengan pameran, demonstrasi budaya dan aktiviti yang memperkenalkan cara hidup masyarakat tempatan. Memang menarik sebab dalam satu tempat je anda boleh kenal pelbagai budaya di negeri Sarawak. Sekarang ni saya berada di rumah Iban. Ni replika rumah dia lah. Sekejap kita nak tengok dekat dalam dia ada apa. Rumah ni adalah salah satu rumah yang berada di suku kaum Sarawak. Jom kita tengok. Ni zaman dulu. Okay, zaman dulu yang ni diorang akan letak unggun api lah untuk terangi jalan-jalan diorang. Supaya nampak lah kalau kita jalan dalam gelap kan. Zaman dulu kita tak ada lampu lagi. So diorang guna yang ini untuk nyalakan api. Bagi kita orang Sarawak, mengekalkan budaya, adat istiadat itu adalah dari nenek moyang. Agama ni yang terbaru. Walaupun banyak orang yang menyangkal benda saja. Tapi kalau awak hilang identiti awak sebagai sesuatu kaum, budaya dan adat awak hilang, Yelah. awak akan goyah. Awak akan tertipukan. Explain how you want to respect any art. Awak pun tidak akan tahu budaya-budaya. Hanya awak tahu, oh ini cara saya menghormati orang. Tapi kaum lain bukan. Kamu kena harus macam ni. So awak
banyakkan dia akan tegakkan lah. Kita macam ni. Itu di mana? Awak di mana? Sekarang ni kita berada di rumah orang Ulu pula. Rumah orang Ulu ni dia tinggi-tinggi. So mungkinlah dekat Ulu-Ulu kan ada sungai apa semua. So rumah-rumah dia orang akan bina tinggi-tinggi lah macam ni. Okey? Ni rumah Ulu. So kejap lagi kita tengok dekat alam pula apa yang ada. Orang Tuni ni lah, tapi mesti adalah orang Iban paling besar. Maknanya Sebab yang apa? orang Ulu, area yang hijau ni lah Ya. kebanyakannya. Kalau sebab apa orang Iban paling besar dekat Sarawak, majoriti dekat sini di kaki-kaki sungai. Sebab tu orang Iban dipanggil Si Dayak. Kalau orang Bidayuh dipanggil Len Dayak. Kebanyakan dekat area Kuching kebanyakan bukit. Sebab orang Bidayuh dia tinggal lereng-lereng bukit. Kalau orang Ulu dekat sini kebanyakan gunung. Sebab tu mereka dipanggil mountain people ataupun silent killer. Keluarga tu tadi ada anak perempuan. Contohnya anak perempuan dia akan sembunyi dekat atas. I see. Tengok daripada atas yang tu je lah. Jeling-jeling dari atas. Jadi bila lelaki tu melihat dekat sini, dia akan ambil dia punya selendang ataupun dia punya kain lah, kain sapu tangan. Dia akan baring dari atas. Kalau kain tu kena dekat kepala lelaki tu ataupun badan lelaki tu jodoh dia. I see. That's why lah kita ada letak tu macam ni. Kat sini dia macam tu dia orang tengok. Orang akan berdiri kat sana, dia balingkan dia punya tangan lah. Kalau kena dekat lelaki tu jodoh dia. Ni kata penampi ni dulu dia ada cerita dia sendiri. Okey. Pengantin ni dia memang membuka macam ni untuk dia orang yang pengantin baru tu tadi. Jadi disebabkan kalau yang menantu ataupun yang punya rumah tu dia macam dia cerewet, dia akan buat satu perkara dekat sini lah. Contoh dia akan dia letakkan kain putih dekat katil ni. Untuk dia kena pasti isteri Masih anak dara masih ke dara tidak lah. dia akan tahu lah. Jadi selain daripada tu, si betul tu dia akan letak ayam dekat bawah. Ayam betina ataupun jantan. Jadi yang mana keluar dulu itu adalah cucu ataupun anak kepada Ayam tu lah. ayam tu. Contoh ayam jantan keluar dulu, dia anggap itu akan cucu dia akan anak lelaki nantilah. Perempuan yang keluar itu akan perempuan dia akan keluar. Itu baru saya baru tahu. Ayam bawah ni. Kalau dah penat berjalan, bolehlah singgah makan makanan tradisional yang dimasak oleh penduduk di sini. Memang sedap, sambil makan tu kita pun dapat menyokong perniagaan tempatan.
Lepas puas menjelajah Sarawak Cultural Village dan mengenali budaya masyarakat di sini, sekarang masanya untuk kita terokai satu lagi sisi menarik Sarawak, iaitu sejarah industrinya. Jom kita masuk ke Brooke Dockyard Industrial Heritage Museum. Mungkin ramai yang tak tahu tempat ni sebenarnya merupakan limbungan kapal tertua di Sarawak dan juga antara yang tertua di Malaysia. Dulunya tempat inilah kapal-kapal milik keluarga Brooke dibaiki sebelum berkembang menjadi pusat pembaikan kapal dan industri kejuruteraan di Sarawak. Bila masuk je ke muzium ni, memang rasa kagum sebab masih banyak mesin, peralatan dan juga struktur asal yang dikekalkan. Jadi kita bukan sekadar tengok gambar atau baca sejarah, kita juga boleh nampak sendiri bagaimana operasi limbungan kapal dijalankan pada zaman dahulu. Antara tarikan menarik dekat sini mestilah replika kapal Diraja HHY Zahora. Kapal ini pernah digunakan oleh Raja Brooke untuk meredah sungai-sungai di Sarawak bagi mentadbir kawasan pendalaman. Anda siap boleh masuk ke dalam kapal ni untuk tengok ruang kawalan, bilik tidur, ruang makan dan macam mana kehidupan mereka ketika berlayar dahulu. Tapi yang tak bestnya, waktu kita datang ni, waktu hujan. Jadi tempat ni tak boleh masuk lah. Selain tu, ada juga beberapa galeri yang menceritakan perkembangan industri, pembinaan kapal, kehidupan pekerja dockyard dan bagaimana Sungai Sarawak menjadi nadi pengangkutan serta perdagangan suatu ketika dahulu. Memang banyak benda baru yang boleh dipelajari walaupun kita tak minat sejarah. Suasana pameran dia sangat-sangat kemas, ruang pun luas dan berhawa dingin. Jadi memang selesa kalau nak berjalan sambil menikmati setiap pameran. Kalau anda datang ke Kuching, saya memang cadangkan singgah ke Brooke Dockyard Industrial Heritage Museum. Bukan sahaja dapat melihat sejarah pembinaan kapal di Sarawak, tetapi anda juga lebih faham bagaimana industri maritim memainkan peranan penting dalam pembangunan negeri ini. Dan yang paling best, buat masa ini masuk adalah percuma. Dalam episod seterusnya, kita akan sambung lagi jelajah Kuching. Kita akan singgah di Borneo Cultures Museum, tengok orang utan di Semenggoh dan lepak santai di waktu malam di Waterfront Kuching.